Chef selebriti terkenal, Datuk Rezwawan Ismail atau lebih dikenali sebagai Chef Wan kini telah berdamai dengan bekas menantunya Shikin Maembong. Perkara itu dimaklumkan Chef Wan menerusi satu hantaran di Instagram miliknya. Menurut Chef Wan, dia dan Shikin telah mengambil keputusan untuk melupakan persengketaan dan menjalani kehidupan yang lebih baik. Sebelum itu, jika anda masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tombol loceng supaya anda tidak terlepas dari video-video menarik selepas ini. Sungguh manis melihat kedua-dua cucu perempuan saya berbaju kurung dan kebaya. Air dicincang tidak akan putus, kata orang tua-tua. Sebagai orang dewasa, kedua-dua kami turut melakukan kesilapan. Jadi, kami mengambil keputusan untuk melupakan segala yang berlaku, memaafkan di antara satu sama lain, tulisnya. Coret Chef Wan lagi, sebagai orang dewasa, mereka berdua juga tidak terlepas daripada melakukan kesilapan. Belajar daripada kesilapan kami dan berubah ke arah kehidupan yang lebih bahagia. Nak simpan marah, membenci dan berdendam pun takkan ke mana. Sebagai seorang datuk, saya akan sentiasa ada dan cuba melakukan yang terbaik buat cucu-cucu, menantu mahupun bekas menantu. Itu janji saya, insya Allah. Alhamdulillah, coretnya lagi. Terdahulu, persengketaan di antara Chef Wan dan Shikin bermula mengenai perbalahan Shikin dengan anak sulungnya Chef Riz berhubung anak tunggal mereka. Susulan teguran terbuka yang dibuat oleh Chef Wan, Shikin yang juga kakak kepada pelakon Emma Maembong, bertindak menghantar surat saman malu.